Sekarang saya berada di Kuala Lumpur. This is Jalan Sultan Ismail. Misi saya hari ini nak tukar bateri jam dengan nak betulkan jam my wife. And tempat yang kita nak pergi Wisma Gold Hill kalau tak silap. Hopefully you can hear my voice very clearly because it's quite noisy dengan trafficnya bunyi. And surprisingly, I think KL this week is a bit quiet sebab ramai orang cuti satu, and ramai orang work from home pun another factor juga. Saya dah hantar jam tadi dekat Wisma Gold Hill under Swatch Group Service Center. Basically it's under Swatch Group and it's a service center for all watches under Swatch Group. And dia cakap my watch akan siap insyaAllah by Monday, while my wife watch akan siap dengan mine. But my wife punya tu ada banyak nak kena repair. Initially dia cakap ada leakage dekat watch tu, because sebelum ni kita orang tukar bateri jam tu dekat kedai biasa, and I think dia tak properly seal the watch, so air masuk dalam jam tu, and they estimated untuk siap dalam masa sebulan. Today is half day for them, so sebab tu jam saya tak sempat nak siap hari ni. So yeah, next Monday. So meaning I need to find time lah, tak kena datang lagi sekali to collect the watch.